صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sembilan 960. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Lamma nazala qawluhu ta'ala wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan." Jadi riwayat ini panjang, kita baca maksud. Ketika turunnya ayat, itu ayat yang di permulaan tadi, kata Anas bin Malik, "Demikianlah kami menjadikan kamu umat pertengahan untuk menjadi saksi atas semua umat manusia, dan Rasulullah itu menjadi saksi ke atas kamu. Maka berlinanglah air mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi bersabda, "Wahai semua manusia, sesungguhnya Allah memutuskan aku sebagai Nabi dan Rasul dan memilih kamu untukku, yakni menjadi umatku, dan aku jadikan saksi atas kamu dan kamu dijadikan saksi ke atas umat-umat yang dahulu." Maka berdiri seorang sahabat di kalangan Ansar yang bernama Qais bin Urwah, lalu bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kami menjadi saksi terhadap umat yang dahulu, padahal kami tidak semasa dengan mereka?" Lalu jawab Nabi, "Jika tiba di hari kiamat dan bumi telah diganti dengan bumi lain, sedangkan langit telah dilipat bagaikan melipat lembaran, dan dikumpulkan makhluk, maka ada yang hitam muka dan ada yang putih muka, maka mereka berdiri selama 40 tahun. Ditanya, untuk menunggu apa ya Rasulullah? Jawabnya, menunggu panggilan. Firman Allah, pada hari itu mereka mengikuti panggilan, tidak dapat mengelak daripadanya, dan semua suara tunduk pada Ar-Rahman, sehingga tidak terdengar kecuali gerak bibir ataupun bisik-bisik tanpa suara. Allah berfirman, ayat dalam surah Taha ayat 108, "Dan mereka digiring di halau ke dataran yang tidak pernah berlaku pertumpahan darah, kemudian didatangkan binatang-binatang, lalu masing-masing diberi kesempatan membalas. Kemudian semua binatang diperintah jadilah tanah, lalu semuanya berubah menjadi tanah. Dan di situ orang kafir berkata, aduhai sekiranya aku menjadi tanah." Dalam surah An-Naba ayat 90. Kemudian dihadapkan tiap Nabi dengan umatnya untuk dihukum di antara mereka ke syurga atau ke neraka. Maka dipanggil dan dihadapkan Nabi Nuh alaihi wassalatu wassalam. Lalu ditanya, "Ya Nuh, apakah kamu telah menyampaikan risalah dan menunaikan amanah?" Jawab Nabi Nuh, "Ya. Ya Tuhan, saya telah menyampaikan risalah dan menunaikan amanah." Lalu dipanggil kaumnya dan ditanya, "Wahai umat Nuh, itu
telah pun aku utus kepada kamu untuk mengajak kamu kembali kepada kalimatul ikhlas. Apakah ia tidak menyimpang salah kepada kamu? Jawab mereka, ya Tuhan kami, tidak ada seorang pun yang datang membawa kabar baik atau memperingatkan kami. Allah berfirman lagi, wahai Nuh, ini umatmu telah menolak keteranganmu, maka apakah kamu ada saksi? Jawab Nuh, ya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dipanggil, wahai sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk umat manusia. Wahai orang-orang yang selalu puasa di bulan Ramadan, lalu keluar dia daripada tengah-tengah balasan, sebagaimana disebut dalam ayat, tanda mereka di muka, yang di dahi mereka tanda bekas sujud. Jadi mereka menyambut dengan panggilan Allah, lalu ditanya, wahai umat Muhammad, apakah kamu menjadi saksi untuk Nuh alaihi wassalatu wassalam? Jawab mereka, ya Tuhan kami bersaksi bahawa Nuh telah menyampaikan risalah dan menunaikan amanah. Lalu umat Nabi Nuh berkata, Nuh sebagai Nabi pertama sedangkan Muhammad sebagai Nabi terakhir. Maka bagaimana mereka dapat bersaksi bahawa Nuh telah menyampaikan risalah dan menunaikan amanah padahal mereka tidak hadir masanya? Dijawab oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada surah yang Allah menyatakan kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Kami telah membaca surah dan ayat ini. Firman Allah Ta'ala, benar kamu wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan aku telah bersumpah tidak akan menyiksa seseorang kecuali dengan hujjah. Maka kerana itu wahai umat Muhammad, maafkanlah aku yang di antara kamu daripada penganiayaan dan lain-lainnya. Maka aku telah memaafkan aku yang di antara kamu, di antaraku dengan kamu. Riwayat panjang yang menceritakan bahawasanya itulah ayat yang dibacakan oleh anak, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Tuan-tuan boleh buka tengok dalam tafsir yang muktabar yang diistimewakan. Ayat ini dituju kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaitu umat Nabi Muhammad ini disebut wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Jadi umat Muhammad walaupun umat yang akhir, tapi umat Muhammad istimewa, yang mana dibangkit di akhirat besok, umat Nabi Muhammad menjadi saksi kepada umat yang terdahulu. Inilah satu yang disebut dalam ayat yang Allah katakan dalam Quran ini tentang istimewa umat Nabi Muhammad. Jadi ialah bila kita sebut tentang wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu, umat yang pertengahan, umat yang dikatakan baik dan umat yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kisah riwayat ini menceritakan bahawasanya ketika dibacakan ayat ini, maka Nabi menyatakan, wahai semua manusia, Nabi menangis. Nabi menangis. Berlinanglah air mata Rasulullah, lalu Nabi bersabda, wahai semua manusia, sesungguhnya Allah mengutuskan aku sebagai Nabi dan Rasul, memilih kamu untukku, dan aku dijadikan saksi ke atas kamu, dan kamu dijadikan saksi ke atas umat yang terdahulu. Jadi bila Nabi sebut macam tu, seorang sahabat Qais bin Urwah daripada kalangan kaum Ansar bangun dan bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, bagaimana kami menjadi saksi terhadap umat yang dahulu padahal kami tidak berada pada masa itu, zaman itu.
Jadi bila Nabi tanya gitu, Nabi kata bila tiba di hari kiamat, bumi yang telah digantikan dengan bumi yang baru dan langit dan sebagainya telah dilipat bagaikan melipat lembaran. Kita lipat kertas, lipat surat dan dikumpulkan sekalian makhluk. Dan ketika itulah ada makhluk Allah yang hitam mukanya, ada yang putih mukanya, dan mereka berdiri selama 40 tahun. Kiraan di akhirat, bukan kiraan di dunia. Lalu mereka ditanya oleh Nabi, oleh sahabat-sahabat, untuk apa? Apa yang ditunggu? Jadi pada hari itu mereka mengikuti dan menunggu di atas panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang memanggil, Allah yang berseru pada hari itu dengan sifat Allah yang Ar-Rahman, segala yang ada tunduk tanpa bersuara. Ini boleh dirujuk dalam ayat 108 dalam surah Taha. Jadi ketika ni tuan-tuan, kita bermaknanya kita ni dihimpun di padang mahsyar di sana yang tak ada siapa lagi dah nak boleh bersuara. Baik di kalangan raksasa, di kalangan jin-jin, di kalangan penguasa-penguasa, di kalangan raja-raja, di kalangan pembesar-pembesar, kalangan samsing manapun. Pakat tunduk belakang. Hari yang kita tidak ada lagi nak boleh bersuara, nak boleh bercakap. Hanya kita nak menunggu keputusan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak serupa dah pada dunia ni. Kat dunia ni boleh kita berlawan lagi. Hak jenis yang rangsing-rangsing ni dilawan lagi. Hak jenis yang tunjuk keras kepala ni dilawan lagi. Sampai di situ, maka kita tak ada lagi dah nak bersuara pada. Kecuali dikata terdengar, kata Nabi, gerak bibir, suara mereka itu yang perlahan-lahan seolah-olah membisik-bisik sesuatu. Dan mereka dihalau ke dataran yang tak pernah mereka pertumbuhan darah, berlaku pertumbuhan darah. Berada kita pada masa itu dihalau kepada mahsyar. Dihimpunkan kita, inilah yang dijanjikan Allah, yang kita ni daripada alam roh, alam rahim ibu, alam dunia, alam umum, alam mahsyar. Mana kita dah masuk alam yang kelima. Itu kita melalui lah. Jadi alam roh, alam rahim ibu, alam dunia, alam barzakh, alam mahsyar. Inilah berada kita pada satu tempat berhimpunan di satu padang yang tak pernah pun berlaku sebagai pertumbuhan darah, kata Nabi. Dan perhimpunan umat manusia yang begitu jumlah yang ramai daripada seawal umat yang dijadikan Allah sehingga umat Nabi Muhammad yang terakhir. Semua dihimpunkan. Jadi ketika dihimpunkan itulah yang masing-masing diberikan menuntut hak kesempatan masing-masing, membalas hak masing-masing. Yang binatang menuntut hak dia, yang membalas hak dia, diberikan kesempatan oleh Allah. Jadi binatang-binatang ni Allah perintahkan mereka menjadi tanah balik. Sebab itu dalam surah An-Naba, orang kafir kata apa? Dia kata, aduhai, alangkah baiknya kalau aku menjadi tanah, sekiranya aku menjadi tanah. Jadi mereka ni menyesal di atas muka bumi ini sampai di akhirat, di yaumul mahsyar, dia sebut macam tu. Sebab dia tengok binatang-binatang ni dihidupkan oleh Allah di padang mahsyar, kemudian Allah menjadikan mereka diperintah menjadi tanah. Habis. Makna ke syurga pun tidak, ke neraka pun tidak. Wa qul ya
ya laitani kuntu turaba. Berkata orang-orang kafir ni, alangkah baik kalau kami juga menjadi tanah macam tu dulu. Jadi maknanya menggambarkan manusia di masa itu menyesal yang amat sangat. Menyesal yang tak ada faedah, yang tak boleh ditebus dengan amalan, yang tak boleh apa pun tak boleh lah. Jadi dapat kita faham daripada situ tu, Allah nak beri pengajaran kepada kita. Biar kita menyesal atas dunia ni tuan-tuan, baru ada pendapatan. Jangan seronoklah atas dunia ni. Kita seronok pun tak sampai ke mana pun. Dan kita nak bersukaria pun tak sampai ke mana. Dan kita nak apa segala-galanya dalam keadaan kita ni terhad. Jangan kita menyesal ketika mana sudah kita jadi hidup di perhimpunan pada masa. Jadi orang kafir kata gitu. Dikata kami ini andainya kami sekiranya menjadi tanah. Nak buat apa dah menyesal masa itu tuan-tuan, tak ada faedah. Jadi nak menyesal sekarang ni supaya kita boleh tebus, buat balik amal ibadat mana yang kita tertinggal dan sebagainya. Ada ruang. Itu saya katakan pada kuliah yang telah lalu. Kita bersyukur di atas nikmat dan rahmat yang Allah Ta'ala bagi. Oleh kerana kita ni walaupun dengan keadaan keuzuran kita, dengan keadaan usia kita yang begitu lanjut, tapi masih lagi Tuhan beri kita hidup dan boleh kita beribadat. Ini satu rahmat juga. Dulu kita bekerja, sibuk dengan urusan kerja kita begini. Tiba-tiba dah habis kerja, dah umur kita dah lanjut, maka kita pun pension. Jadi ruang yang Allah telah bagi untuk ditebus dengan segala amalan-amalan yang berfaedah dan berkebajikan. Jangan kita leka dengan keduniaan yang penuh dengan berbagai-bagai dikatakan ad-dunya la'ibun wa lahun. Dunia tempat senda gurau main-mainnya, bukan kekal. Jadi ruang Tuhan itulah nikmatnya ni. Satu rahmat. Bayangkan kalau jika Allah matikan kita pada masa kita masih bekerja apa semua tadi. Ada disebut macam ni juga di kampung, orang pencen marah. Tak tahu dia marah apa siapa. Kita bukan maki hamun orang, kita sebut mengingatkan di atas kesyukuran nikmat Tuhan bagi itu. Kita pencen dan masih lagi hidup. Takkan benda jadi pun kasar tu. Biasa je kita sebut benda tu peringatkan satu rahmat. Seandainya Tuhan mati kita masa kita bertugas tak sempat pencen, macam mana? Jadi bila Allah lanjut pada satu daripada rahmat kita kena syukur. Tanda kesyukuran kita kepada Allah dengan nikmat Tuhan bagi ini, Allah reservekan kita boleh lagi hidup. Itulah peluang untuk kita nak beribadat. Itulah peluang dan ruang untuk kita banyakkan ibadat kepada Allah supaya jangan jadi macam orang kafir. Orang kafir ni menyesal, mengeluh dia. Aduhai, kata, sekiranya aku jadi tanah. Kau nak buat apa dah masa tu? Ketika Nabi menyampaikan dakwah mereka tentang, kalau kita buka dalam surah An-Naba, satu surah yang menggambarkan peristiwa, dia kata berita yang menggemparkan bagi masyarakat Arab Quraisy. Nabi cerita alam akhirat, alam kematian, kita ni mati, kemudian besok dibangkit depan Allah. Walaupun kita dah hancur dah semua, dibangkit, itu yang menggemparkan mereka. Betul ke Muhammad? Orang dah mati, dah hancur dah apa semua, dah jadi hancur lemah, boleh bangkit, boleh hidup semua dah. Jadi buatlah di kedai-kedai, di tepi jalan, di perhimpunan mana
bualan mereka. Kafir Quraisy. Itu cerita dalam surah An-Naba dalam juzuk Amma. Sampailah seorang ada di antaranya menyatakan, bukankah Muhammad ni kita dah memberi gelaran Al-Amin, orang yang jujur, dan kita kenal Muhammad daripada kecil sampai hari ni, sekarang dia tak pernah pun cakap orang. Ada yang kata gitu. Ada yang kata budak mana boleh, orang dah mati, dah hancur, dah semua nak hidup balik semula. Dia cerita tak nak sabar. Jadi bertolak dalih budak. Di antara mereka macam-macam cerita. Itu dalam peristiwa surah An-Naba. Jadi itulah nak menggambarkan tuan-tuan. Menyesal Allah hidup kita dulu tengok ke bumi, tengok binatang-binatang neraka tak masuk, surga tak masuk. Kemudian umat Nabi Nuh dipanggil oleh Allah, dipanggil Nabi Nuh, ditanya Nabi Nuh, apakah kamu telah menyampaikan salam kepada mereka umat? Dia kata, aku dah buat ya Allah. Bila ditanya kepada umat Nabi Nuh kata tak ada. Atau masih lagi nak membohongi Allah. Dia kata tak ada. Jadi maukah dibawa saksi? Bawa saksi, panggil pula umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad kata ya, ada. Nabi Nuh dah sampaikan kepada mereka. Dia tak percaya juga. Dia kata mana boleh, dia orang bukan hidup zaman kami tak sezaman dengan dia, mana dia tahu. Maka kata Allah, disaksikan oleh mereka, Allah menceritakan di dalam kitab Allah Al-Quran Al-Karim. Nabi Nuh diberikan saksi, Nabi Muhammad kata kami telah dikabarkan, diberitakan di dalam Al-Quran Al-Karim. Maka itulah yang Nabi maksudkan, umat Nabi Muhammad menjadi saksi kepada umat yang terdahulu. Yang istimewa umat Nabi Muhammad itulah dia. Jadi tuan-tuan boleh tengok panjang cerita tu ayat tadi ni. Kalau kita tengok dalam tafsir, ya, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Jadi itulah kita besok umat Muhammad akan bersaksi kepada umat yang terdahulu. Jadi oleh itu kita ni, Allah menyatakan, kami telah membaca surah daripada ayat-ayat itu, kata umat Nabi Muhammad, aku telah bersumpah tidak akan menyiksa seseorang kecuali dengan hujah. Maka kerana itu, wahai umat Muhammad, maafkanlah apa yang di antara kamu daripada penghinaan dan lain-lainnya, maka aku telah memaafkan apa yang antaraku dengan kamu. Jadi inilah kita tuan-tuan, belum mati, belum berlakunya kiamat yang kecil, sebelum kita dikembali kepada Allah, sebelum kita dihimpun di padang mahsyar. Mana yang salah silap, jangan kita tahu simpan, maafkan antara satu sama lain, selesaikan, jangan tunggu sampai di akhirat lagi menyesal. Nah, kalau salah silap dengan kawan, rekan, adik semua, kita perlu minta maaf, selesaikan di atas muka bumi ini. Jangan kita bawa sampai pada akhirat jadi masalah. Itu kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, salah dengan Allah mudah, salah dengan manusia satu kebayang. Nak kena cari, nak kena minta maaf, nak kena minta halal, kena minta redha. Dia mati waris dia pula Allah. Jadi kita kena selesaikan benda ini. Jangan bawa sampai akhirat. Moga-moga Allah memberikan kerahmatan dan kita mendapat keampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Insyaallah sambung. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum.